Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ini ada WhatsApp saya daripada pelanggan, sahabat-sahabat pelanggan daripada Dungun Terengganu. Teringin nak buka pusat rawatan macam Ustaz di Dungun. Boleh ambil produk daripada Ustaz untuk sebarkan kebaikan amalan sunnah Nabi dan kehebatan Al-Quran. Bagus-bagus, Alhamdulillah. Niat yang baik, niat yang suci murni. Boleh, insyaAllah. Semoga Allah Ta'ala buka jalan, insyaAllah. Baik, ramai yang mengalami masalah kesihatan, terutamanya tidak power kelelakian, tetapi malu nak berubat. Saya sangat teruja pada Ustaz ni bila duk follow video-video YouTube Ustaz. Ramai yang pulih lepas servis. Syukur Alhamdulillah, satu anugerah yang sangat besar dan bernilai yang Allah kurniakan pada Ustaz untuk merawat ummah di luar sana tu. Makasih pembalai. Terkejutlah sayanya. Allah bagi-bagi Alhamdulillah. Saya tak ada apa-apa. Tolong doa saja. InsyaAllah niat yang baik teruskan. InsyaAllah Allah Ta'ala akan buka jalan. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.